Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih bersama kami pada pagi ini. Juga terima kasih kepada sahabat-sahabat kami di Selamat Pagi Malaysia. Alhamdulillah, pada pagi ini kita memberikan gambaran dan juga kita memberikan ruangan untuk siaran secara langsung bagi mesyuarat khas Penggal Keempat, Parlimen Ke-14 yang dibawakan secara langsung. Selepasinya anda sedang menonton kami di siaran secara langsung di TV1. Juga secara dalam talian anda boleh menonton kami di rtmparlimen.rtm.gov.my, rtmclick.rtm.gov.my/rtmparlimen, dan juga anda boleh menggunakan RTM Mobile, muat turun aplikasi di Play Store dan juga App Store. Alhamdulillah, hari ini sudah pastinya aturan dan juga tujuan mesyuarat ini memberikan tafsiran dan juga terjemahan bagaimana isu banjir itu ditangani dan juga diterjemahkan, khususnya aspirasi dan juga apakah antara gerak kerja yang akan dilakukan oleh pimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, pimpinan kerajaan terkini dalam menangani isu banjir yang melanda negara pada bulan Disember 2021. Untuk kita memberikan gambaran secara permulaannya, kronologi kes yang sedang berlaku ataupun kronologi peristiwa yang berlaku, ini merupakan antara salah satu daripada ruangan yang dinanti-nantikan khususnya untuk keseluruhan ahli-ahli parlimen untuk membincangkan berkenaan tentang isu-isu banjir yang melanda negara. Apabila kerajaan menganggarkan kerugian awal akibat banjir di 50 daerah di seluruh negara pada Disember lalu mencecah sehingga 6.5 bilion ringgit, itu seperti yang diungkapkan oleh Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Yang Berhormat Datuk Seri Mustafa Mohamad. Dan ini juga menggambarkan kepada dapatan awal yang diperolehi daripada Jabatan Perangkaan Malaysia dengan kerjasama Jabatan Kebajikan Masyarakat dan juga NADMA, bencana bah yang telah pun melanda negara menyebabkan kerosakan tempat kediaman, premis perniagaan, kenderaan, pertanian, pembuatan serta aset awam dan infrastruktur malah juga turut meranggut nyawa. Jadi perkara ini dipandang serius oleh pihak kerajaan, khususnya oleh seluruh kementerian, untuk memastikan agar kita dapat menangani melalui inisiatif yang telah sedang dan akan dilaksanakan dalam usaha kita menangani masalah ini dan membantu mereka yang terjejas disebabkan isu banjir yang telah pun melanda negara. Dalam perihal ini juga, apabila kita menggambarkan berkenaan tentang kerugian tersebut, antara 5.3 bilion ringgit hingga 6.5 bilion ringgit membabitkan 1/3 daripada 160 daerah di seluruh negara yang terkesan daripada banjir, dan ini juga merangkumi daripada 2 bilion ringgit kerugian disebabkan oleh kerosakan awam. Dan ini turut diambil daripada pelaksanaan survei pendapatan dan pembelajaran isi rumah dan kemudahan asas yang berlangsung pada tahun 2022. Gambaran awal di Dewan Rakyat pada ketika ini, kita masih lagi menantikan ketibaan ahli-ahli parlimen, khususnya kepada figura-figura penting untuk pelaksanaan mesyuarat khas parlimen ataupun penggal yang keempat, Parlimen ke-14 pada hari ini, yang mana untuk aturan mesyuarat pada kali ini merupakan aturan yang bersangkutan dan juga merujuk kepada aturan dan juga peraturan 11-3 peraturan-peraturan mesyuarat Dewan Rakyat, yang mana kita akan menyaksikan penerangan daripada menteri-menteri. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan memberikan penerangan berkenaan situasi bencana banjir pada penghujung tahun 2021. Dan diteruskan juga dengan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, tugas-tugas khas akan memberikan penerangan oleh Yang Berhormat Menteri berkenaan pengurusan bencana banjir, seterusnya disusuli dengan Yang Berhormat Menteri Keuangan dan juga Yang Berhormat Menteri Alam Sekitar dan Air untuk perancangan jangka panjang berkenaan bencana banjir. Dan untuk pelaksanaan itu diikuti juga dengan penjelasan dan memberikan pandangan diakhiri dengan Yang Berhormat Menteri menjawab isu-isu yang dibangkitkan. Kita akan terus saja memberikan laluan kepada Dewan untuk kita menyaksikan dan juga meneruskan atur cara bagi mesyuarat khas Penggal Keempat, Parlimen Ke-14. Ketiganya penerangan oleh Yang Berhormat Menteri Kewangan berkenaan bantuan bencana banjir, dan akhir sekali keempat, penerangan oleh Yang Berhormat Menteri Alam Sekitar dan Air berkenaan perancangan jangka panjang bencana banjir. Menyedari kepentingan isu yang dibawa pada mesyuarat khas ini dan untuk membolehkan isu tersebut diperhalusi dengan sebaik-baiknya oleh ahli-ahli Yang Berhormat di Dewan Rakyat ini, saya telah memutuskan untuk membenarkan ahli-ahli Yang Berhormat untuk meminta penjelasan dan memberikan pandangan selepas selesai penerangan daripada Yang Berhormat Menteri-Menteri, dan ianya akan diakhiri oleh Yang Berhormat Menteri-Menteri yang berkenaan untuk menjawab isu-isu yang dibangkitkan oleh ahli-ahli Yang Berhormat semua. Ahli Yang Berhormat,
Bagi membolehkan seramai mungkin ahli-ahli yang berhormat dapat memberikan pandangan adalah dicanangkan mesyuarat hari ini bersidang secara terus tanpa berhenti rehat. Oleh itu, saya menjemput Yang Berhormat Menteri untuk mencadangkan usul peraturan mesyuarat 12-1. Yang Berhormat Menteri, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tan Sri Yang Tua, mengikut peraturan mesyuarat 12-1, saya mohon mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini tidak akan ditangguhkan pada jam 1 tengah hari dan akan bersidang secara terus sehingga selesai semua urusan dalam aturan mesyuarat, dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan sehingga ke satu tarikh yang tidak ditetapkan. Terima kasih, Bapak. Ada yang menyokong? Tuan Yang Dipertua, saya mohon menyokong. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Ahli-ahli yang berhormat semua, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis untuk diputuskan. Masalahnya ialah usul seperti yang dikemukakan tadi hendaklah disetujukan. Ahli-ahli yang bersetuju, sila kata bersetuju. Yang tidak, sila kata tidak. Maka sebulat suara, bersetuju usul disetujukan. Terima kasih. Aturan urusan mesyuarat. Penerangan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di bawah peraturan mesyuarat 14-1. Tuan Speaker, Puan Hoda. Saya. Ya. Datuk Yang Dipertua, Tan Sri Yang Dipertua. Saya. Saya telah menghantar satu notis usul 18-1. Saya faham isu kandungan itu yang telah diberikan tulis, jawapan kepada saya. Ya. Tetapi di sini ada Perdana Menteri. Ya. Dan itu hak Perdana Menteri untuk mengizinkan satu tajuk atau satu agenda untuk diperdebatkan ataupun dibahas pada persidangan kali ini. Ya. Saya tidak menafikan pentingnya banjir yang telah melanda negara kita. Tapi isu yang mendatang adalah isu yang melibatkan integriti. Suatu isu yang melibatkan. Baik, dimulakan dengan ucapan oleh Tuan Speaker Dewan. Namun begitu, untuk kita memberikan gambaran berkenaan tentang atur cara dan juga urusan mesyuarat yang berlangsung pada hari ini, sudah pastinya ia berkolerasi dan juga bersangkutan dengan peraturan yang ditetapkan di bawah peraturan 11-3, peraturan-peraturan mesyuarat Dewan Rakyat yang mana menetapkan untuk tujuan mesyuarat khas ini, sudah pastinya memberikan gambaran kepada isu-isu yang akan dibincangkan, khususnya kepada isu pasca banjir dan juga bagaimana perancangan kerajaan serta negara dalam menangani isu-isu banjir tersebut. Dan juga berdasarkan kepada dapatan awal seperti mana yang dinyatakan tadi, kerajaan menganggarkan kerugian membabitkan tempat kediaman bernilai sehingga RM1.2 bilion hingga RM1.4 bilion. Premis perniagaan sahaja mencecah sehingga RM500 juta sehingga RM600 juta. Kenderaan RM1 bilion sehingga RM1.3 bilion. Pertanian RM40 juta sehingga RM49.9 juta. Pembuatan RM800 juta sehingga RM1 bilion. Dan aset awam serta infrastruktur bernilai sehingga RM2 bilion. Jadi perkara ini memberikan tamsilan dan juga gambaran betapa kerugian-kerugian itu bukan saja memberikan gambaran kerugian kepada pihak kerajaan tetapi juga turut menjejaskan kehidupan dan juga memberikan sedikit kesan ataupun impak yang besar terhadap bagaimana pengaturcaraan semula komuniti dan juga masyarakat, khususnya bagi mereka yang terjejas di kawasan-kawasan banjir. Pada ketika penghujung Disember, sudah pasti negeri-negeri yang menjadi tumpuan dan juga keutamaan iaitu Selangor, Johor, Pahang, Terengganu dan juga Kelantan serta beberapa negeri lain yang turut terjejas dengan banjir ini, sudah pasti inisiatif yang dilaksanakan secara segera. Bukan sahaja di bawah oleh NADMA tetapi juga di bawah pengurusan dan juga operasi bencana di setiap negeri untuk memberikan gambaran dan juga penumpuan kepada bagaimana perkara ini dapat diterjemahkan dan juga dibantu secara menyeluruh. Jadi perihal perbincangan dan juga mesyuarat pada hari ini sudah pastinya menjerumus dan juga berfokus kepada perkara-perkara penting berkenaan apakah yang akan dilakukan seterusnya oleh pihak kerajaan dalam kita menangani isu-isu banjir ini. Baik, seketika ini kita juga akan memberikan tumpuan kembali kepada Dewan Rakyat untuk kita membawakan apakah antara atur cara dan juga susun atur di sebalik kita menantikan apakah antara penerangan yang akan diungkap dan juga akan disempurnakan oleh Yang Amat Perdana Menteri iaitu
Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk membawakan perihal berkenaan bagaimanakah perancangan-perancangan kewangan dan juga perancangan-perancangan dasar kerajaan khususnya untuk memastikan isu-isu banjir ini akan dapat ditangani. Bukan saja kita bercerita kepada impak yang telah pun melanda, tetapi apakah perancangan masa hadapan untuk tujuan kontingensi dan sebagainya. Kita terus saja kepada Dewan Rakyat untuk kita membawakan gambaran ketika ini. Baik, kita masih lagi menantikan berkenaan mesyuarat khas yang akan dilaksanakan dalam seketika saja nanti, iaitu berkenaan mesyuarat khas bagi penggal keempat, Parlimen ke-14 dan Dewan Rakyat. Dan pastinya tumpuan kita pada hari ini adalah berkenaan penerangan yang akan dimulakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri berkenaan situasi bencana banjir yang berlaku dan juga melanda negara di penghujung tahun 2021 dan juga pada Januari 2022 ini, dan akan diteruskan oleh penerangan daripada pada Menteri Jabatan Perdana Menteri, tugas-tugas khas, dan juga Menteri Kewangan iaitu akan menerangkan berkenaan bantuan bencana banjir, dan seterusnya Menteri Alam Sekitar dan Air berkenaan perancangan jangka panjang bencana banjir. Ya, dan Munawar, kalau kita lihat kerugian dianggarkan lebih kurang dalam 6.5 bilion iaitu yang ditanggung oleh rakyat Malaysia, dan kalau kita lihat ini merupakan satu angka yang besar di mana kebanyakan negeri khususnya di Selangor tidak menjangka bahawa banjir besar akan berlaku. Dan kalau kita lihat banyak antara perabot kerugiannya seperti pinggan mangkuk, perabot, kerusi meja, kenderaan dan sebagainya, total loss. Jadi ini merupakan satu kerugian yang cukup besar buat rakyat Malaysia semua, khususnya keluarga Malaysia, dan ramai sukarelawan yang telah pun turun padang untuk membantu mereka dari segi fizikalnya, iaitu dari segi mungkin pembersihan rumah, ada juga yang membeli yang membelikan barang-barang keperluan antaranya seperti keperluan wanita kan, dan juga minyak angin, baju, pakaian, makanan dan sebagai pelbagai bantuan yang telah pun disalurkan. Namun begitu, perlunya ada bantuan-bantuan khas seperti antara yang kerajaan berikan kepada kita, iaitu berkaitan dengan bantuan di portal bantuan banjir, dan juga iaitu berkenaan dengan wang ihsan dan juga potongan-potongan harga barangan dan sebagainya. Khususnya untuk membantu keluarga Malaysia. Dan ini kalau kita lihat, Munawar, ini antara perkara yang dikira kerajaan tidak mengabaikan keluarga Malaysia, iaitu kerajaan juga memainkan peranan yang cukup besar dalam membantu rakyat Malaysia dan memahami, cuba untuk memahami apa antara keperluan-keperluan rakyat Malaysia ketika ini. Betul, itu yang kita namakan sebagai semangat keluarga Malaysia, seperti mana yang diterapkan ataupun yang digagaskan sendiri oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, khususnya apabila kita berdepan dengan situasi luar jangka seperti situasi banjir yang melanda negara baru-baru ini. Betul. Berkenaan bantuan-bantuan banjir yang telah diberikan oleh pihak kerajaan, banyak sebenarnya platform-platform yang telah disalurkan daripada pelbagai agensi kementerian telah sampai kepada mangsa-mangsa banjir, dan antaranya berkenaan bantuan wang ihsan. Antaranya bantuan wang ihsan ini melibatkan 6 negeri telah pun mencapai 100%. Alhamdulillah, ini satu perkembangan yang sangat baik, dan agihannya juga sangat pantas berbanding dengan tahun-tahun sebelum ini bila negara kita berdepan dengan situasi banjir. Mungkin agihan bantuannya mengambil masa dalam anggaran dalam tempoh 3 bulan. Betul. Namun kini dipercepatkan sehingga bantuannya dapat diterima secara langsung oleh mangsa-mangsa banjir. Itu menunjukkan keprihatinan dan juga inisiatif kerajaan untuk terus sentiasa komited dalam memperkasakan rakyat dalam situasi yang getir seperti ini. Betul. Raja Sofie, kita nak berehat seketika sebelum kita akan kembali selepas ini untuk kita mengetahui berkenaan mesyuarat khas sidang penggal keempat sidang Dewan Rakyat yang akan kita ketahui apa antara intipati utamanya. Lebih khas ketika, kita akan kembali selepas ini. Sudahkah kita bersedia untuk hidup bersama virus COVID-19? Ya, ke arah reopening safely. Kembali para penonton semua, dan seterusnya kita nak terus ke Parlimen lintas langsung bersama dengan Ismail Adnan. Silakan. Kerana banyak kekeliruan telah pun disebut, berbagai-bagai tuduhan. Cuma saya tak tuduh sesiapa pun lah di sebelah sana, walaupun ahli parlimen sepatutnya terlibat dalam banjir, tapi saya tak pernah sebut sekali pun. Tak pernah saya sebutkan. Ya. Jadi hari ini saya tidak nak merujuk kepada sesiapa, saya akan menerangkan perkara yang sebenar yang berlaku supaya rakyat faham apa sebenarnya yang berlaku ketika banjir berlaku. Okey. Tan Sri Yang Dipertua,
kerajaan menzahirkan perasaan duka cita terhadap bencana alam yang telah melanda negara bermula penghujung tahun 2021 disebabkan oleh taburan hujan yang luar biasa. Bencana banjir dan tanah runtuh telah berlaku di beberapa buah negeri iaitu Selangor, Pahang, Negeri Sembilan, Johor, Kelantan dan juga Sabah dan beberapa buah negeri yang lain. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, pada 1 November 2021, Jabatan Meteorologi Malaysia ataupun MET Malaysia telah mengumumkan bahawa monsun timur laut atau MTL di Malaysia akan bermula pada 3 November 2021 hingga Mac 2022. MET Malaysia menjangkakan sebanyak 4 hingga 6 episod hujan lebat berterusan akan berlaku dalam tempoh tersebut. Sehingga 11 Januari 2022, sebanyak 4 episod hujan lebat berterusan telah berlaku. Yang pertama 10 November 2021, episod 1. Negeri-negeri yang terlibat banjir adalah Kelantan, Negeri Sembilan, Selangor, Kedah, Perlis, Johor, Melaka dan Perak. Episod kedua, 2 hingga 4 Disember 2021. Negeri-negeri yang terlibat adalah Terengganu, Kedah, Johor dan Sarawak. Episod ketiga, 12 hingga 19 Disember 2021. Negeri yang terlibat banjir adalah Terengganu, Kelantan, Pahang, Selangor, Sabah, Kedah, Perak, Melaka, Negeri Sembilan dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Episod keempat, pada 27 Disember 2021 hingga 4 Januari 2022. Negeri-negeri yang terlibat adalah Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Pahang, Perak, Selangor, Terengganu dan Sabah. Tan Sri Yang di-Pertua, di kesempatan ini saya ingin menjelaskan sekali lagi bahawa persediaan menghadapi monsun timur laut 2021-2022 adalah berdasarkan arahan Majlis Keselamatan Negara MKN nombor 20. Berdasarkan arahan ini, Agensi Pengurusan Bencana Negara ataupun NADMA selaku Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Pusat ataupun JPPB pada setiap tahun akan merancang persediaan menghadapi musim monsun timur laut. Pada kali ini, saya sendiri telah mempengerusikan mesyuarat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Pusat ataupun JPPB pada 13 September 2021 yang dihadiri oleh menteri-menteri besar, ketua-ketua menteri, setiausaha-setiausaha kerajaan negeri dan selaku pengurusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri serta wakil-wakil agensi persekutuan dan juga negeri. Agenda utama mesyuarat ini adalah pembentangan mengenai kesiapsiagaan bagi menghadapi monsun timur laut 2021-2022. Mesyuarat juga bersetuju supaya peruntukan sebanyak 9.5 juta daripada tabung kumpulan wang amanah bantuan bencana negara ataupun KWABBN disediakan bagi kesiapsiagaan operasi monsun timur laut 2021-2022 dengan agihan pecahan seperti berikut. Yang pertama, RM100,000 diagihkan kepada setiap agensi tindak balas iaitu ATM, PDRM, JBPM, KKM, JKM, APM dan RELA. Yang kedua, RM20,000 bagi setiap sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri di 14 buah negeri. Dan ketiga, RM50,000 bagi setiap Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah. Lanjutan daripada mesyuarat ini, pada 5 Oktober 2021, NADMA
telah mengaturkan sesi libat urus Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri, tugas-tugas khas selaku menteri yang bertanggungjawab terhadap pengurusan bencana negara bersama semua setiausaha kerajaan negeri selaku pengerusi jawatan kuasa pengurusan bencana negeri. Sesi ini menekankan kepada keperluan kesiapsiagaan semua jentera pengurusan bencana di setiap peringkat untuk menghadapi monsun timur laut 2021-2022. Inilah peranan yang telah dilaksanakan oleh Kerajaan Persekutuan sebagai mengingatkan kerajaan negeri untuk bersiap sedia menghadapi sebarang kemungkinan. Selain daripada itu, NADMA juga telah mengambil tindakan-tindakan seperti berikut. Yang pertama, menyelaras dan mengadakan latihan amal serta simulasi pengurusan bencana yang melibatkan agensi-agensi tindak balas, kerajaan negeri, pejabat-pejabat daerah dan badan-badan bukan kerajaan ataupun NGO. Yang kedua, mengeluarkan arahan pengaktifan Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB Negeri dan Daerah pada 2 November 2021 kepada semua pengerusi jawatan kuasa pengurusan bencana negeri, iaitu setiausaha kerajaan negeri, sejurus selepas pengumuman MED Malaysia pada 1 November 2021 bahawa permulaan monsun timur laut dari 3 November 2021 sehingga bulan Mac 2022 bagi memastikan penyelarasan tindak balas operasi bencana di setiap peringkat berjalan lancar. Yang kedua, mengeluarkan notis kesiapsiagaan melalui Pusat Kawalan Bencana Negara NDCC kepada semua agensi tindak balas dari masa ke semasa berdasarkan amaran terkini yang dikeluarkan oleh MED Malaysia dan Jabatan Pengairan dan Saliran ataupun JPS, dan keempat, hebahan amaran banjir melalui media massa dan khidmat pesanan ringkas SMS. Tan Sri Yang Dipertua, sebagaimana ahli-ahli yang berhormat sedia maklum, MED Malaysia telah pun mengeluarkan amaran hujan berterusan bagi kategori merah, iaitu kategori bahaya, pada Sabtu 18 Disember 2021 susulan hujan lebat berterusan di kebanyakan wilayah di Semenanjung Malaysia. Angin monsun timur laut yang sepatutnya bertiup ke Laut Andaman telah melalui Selat Melaka, ekoran sistem tekanan rendah di perairan tersebut. Keadaan ini telah mencetuskan hujan lebat yang luar biasa, terutamanya di negeri Selangor. MED Malaysia telah mengeluarkan sebanyak 6 kali amaran cuaca signifikan yang boleh mengakibatkan hujan lebat. Namun, amaran cuaca ini tidak diendahkan oleh sesetengah pihak yang terlibat secara langsung dalam pengurusan bencana kerana andaian, iaitu hanya negeri-negeri di pantai timur Semenanjung Malaysia yang akan terjejas akibat banjir yang dibawa oleh hujan lebat berterusan akibat luruan monsun. Persediaan bagi menghadapi musim tengkujuh juga telah banyak tertumpu kepada negeri-negeri di pantai timur, dan banjir luar biasa di Selangor yang berlaku adalah di luar jangkaan banyak pihak. Banjir di negeri Selangor bermula pada hari 18 Disember 2021. Telah berlaku akibat daripada jumlah purata taburan hujan luar biasa, iaitu 380 mililiter pada hari tersebut yang menyamai jumlah purata taburan hujan bagi tempoh sebulan. Pada masa yang sama, kejadian air pasang telah menyebabkan banjir ini bertambah lebih buruk. Berikutan keadaan banjir luar biasa yang tidak disangka ini, situasi kelang kabut telah berlaku pada hari pertama. Pengurusan banjir di Selangor telah mengakibatkan pasukan penyelamat menghadapi kesukaran untuk menjalankan operasi kerana berlakunya kompleksiti banjir bandar, urban flooding. Malah,
pengurusan banjir di Selangor masih tidak menunjukkan perubahan yang ketara pada hari kedua dan ketiga, sehingga menyebabkan ketidakpuas hatian mangsa-mangsa berikutan kelewatan operasi menyelamat dan penghantaran bantuan. Menyedari situasi banjir yang kritikal, yang semakin kritikal di Selangor, pada malam Sabtu 18 Disember 2021, iaitu pada malam hari pertama banjir berlaku, saya telah bergegas ke Pusat Kawalan Bencana Negara NDCC bagi mendapatkan maklumat dan mengetahui situasi sebenar di lapangan melalui penerangan oleh Ketua Pengarah NADMA. Di sana, saya sendiri telah mengambil tindakan segera dengan mengaktifkan talian hotline bagi memudahkan aduan dan pertanyaan berkaitan banjir melalui NDCC. Saya sendiri telah menghubungi Panglima Angkatan Tentera PAT, Panglima Tentera Darat PTD dan Ketua Polis Negara IGP bagi menggerakkan anggota dan aset tambahan milik Angkatan Tentera Malaysia dan Polis Diraja Malaysia dari negeri berhampiran ke negeri Selangor bagi membantu pasukan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia serta lain-lain agensi yang sedang giat melaksanakan operasi menyelamat. Ini kerana sebahagian besar aset seperti bot penyelamat telah siap sedia ditempatkan di negeri-negeri lain, khususnya Pantai Timur yang dijangkakan berisiko berhadapan dengan banjir besar. Pada malam yang sama, saya juga telah membuat live PC untuk memberikan penjelasan terkini mengenai tindakan yang sedang dan akan dilakukan oleh kerajaan dalam menghadapi situasi banjir yang baru bermula ketika itu. Susulan daripada komunikasi tersebut, PAT telah mengarahkan Panglima 11 Brigad untuk serta-merta mengatur gerak anggota dan aset tambahan ke kawasan yang terjejas. IGP juga telah mengarahkan tambahan anggota dan aset dari negeri-negeri yang berhampiran untuk membantu pasukan sedia ada. Jadi suka saya jelaskan, pada waktu yang sama, selain daripada Selangor, negeri-negeri lain juga menghadapi banjir. Pahang menghadapi banjir yang besar, Kelantan dan lain-lain negeri Pantai Timur. Jadi aset sebenarnya telah pun digerakkan ke seluruh negara. Jadi peringkat awal, kalau ada kekurangan aset di Selangor, kerana ianya telah pun diagih-agihkan ke negeri-negeri lain. Walaubagaimanapun, tindakan segera telah pun dilakukan oleh Angkatan Tentera Malaysia dan juga PDRM untuk menambahkan aset-aset tersebut dengan menggerakkan aset daripada negeri-negeri lain yang belum lagi banjir ketika itu. Sejurus selesai di NDCC, saya telah melakukan tinjauan situasi dan juga proses pemindahan banjir di Kampung Bukit Lancung, Putra Heights sehingga lewat pagi. Jadi kalau kata saya tiada, tak nampak muka waktu banjir, hari pertama pun malam tu saya dah keluar berada di lapangan. Cuma saya tak tahulah rakan-rakan lain, saya tak tahu, mungkinlah saya tak nampak rakan-rakan lain pun, ahli parlimen, ADUN dan sebagainya bekerja waktu malam tu. Kami bekerja turun okay. Padang. Salam hilang. Ya, Perdana dah. Menteri gagal mungkin menggerak. Perdana Menteri pergi lambai-lambai tangan saja. Ada beberapa ahli parlimen siapa yang pergi cuti hilang ketika itu. Keesokannya pada Ahad 19 umrah, Disember 2021. Umrah lebih penting. Umrah lebih penting. Saya juga telah melawat mangsa banjir yang ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS Sekolah Kebangsaan Teluk Gong, Kelang dan PPS Sekolah Kebangsaan Johan Sia. Tan Sri Yang di-Pertua dan Ahli Yang Berhormat, berikutan kelewatan operasi menyelamat dan penghantaran bantuan yang diselaraskan oleh Jawatan Pengurusan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri dan Jawatan Kuasa
pengurusan bencana daerah di Selangor. Sehingga mendapat reaksi negatif daripada rakyat, saya telah mengambil inisiatif dan keputusan untuk mempenguruskan beberapa siri mesyuarat. Yang pertama, mesyuarat khas pada 19 Disember 2021 di Pejabat Daerah dan Tanah Kelang yang dihadiri oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Selangor dan Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan Negeri Selangor, Pengerusi JPBN, bagi mendapatkan penerangan situasi semasa dan isu yang memerlukan tindakan segera, yang juga dihadiri oleh Panglima Angkatan Tentera, Ketua Polis Negara yang ketika itu dimaklumkan tentang kekurangan yang ada di Selangor dan tindakan segera telah pun dilakukan ketika itu. Sepatutnya bukan saya mempengerusikan mesyuarat jawatankuasa tak bersedia langsung kerajaan Selangor bencana banjir Selangor, patut bukan saya. Ya, patutnya dah ada jawatankuasa yang telah pun diwujudkan di patutnya negeri. Patutnya siapa? Tan Sri Nur Homa. Di negeri ini. Kerajaan negeri. Kerajaan negeri. Sepatutnya. Tan Sri. Yang Amat, ikut peraturan, ya, ikut peraturan. Ikut peraturan nak mencelah, beritahu saya. Ya, InsyaAllah saya benarkan. Saya nak mencelah. Okey. Saya nak mencelah. Patutnya tidak ada. Duduklah, Syalam. Hilang ya, duduk, duduk. Saya nak mencelah. Syalam, duduk. Siapa pula mencelah ni? Saya nak mencelah. Tak ada, tak ada pencelahan. Yang Amat. Lagi. Perdana Menteri. Selamat. Kejap lagi bahaslah, Syalam. Tengok Perdana Menteri. Yang Amat. Tak ada dah. Yang Amat. Yang Amat, Syalam. Yang Amat, Syalam. Yang Amat, Syalam. Yang Amat, Syalam. Tak ada. Yang Amat. Baik, sebenarnya untuk kita memberikan laluan seketika kerana penyempurnaan penerangan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ini penting untuk kita mendengarkan, dan sudah pastinya kesantunan dalam Dewan Rakyat itu perlu untuk kita melihat dan juga mendengar secara lebih teliti apakah yang bakal diungkapkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Kerana sesi penerangan ini perlu diperjelaskan dengan sejelas-jelasnya dan juga diberikan gambaran secara teliti, kerana apa yang sedang, telah dan akan dirangka oleh pihak kerajaan adalah bersandarkan kepada intipati kandungan penerangan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Seketika tadi, kalau boleh kita gambarkan untuk kita memberi laluan seketika, saya akan bersama dengan Yang Berhormat Datuk Seri Jaludin alias yang juga merupakan Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan, untuk kita bercakap lebih lanjut sudah pastinya sedikitlah berkenaan tentang situasi banjir yang sedang melanda pada ketika ini. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Seri bersama dengan kami buat ketika ini, dan juga sudah pastinya mesyuarat khas bagi Parlimen ke-14 penggal yang ke-4 ini menggambarkan sudah aspirasi dan juga hala tuju kerajaan yang akan dibawa khususnya untuk menangani isu-isu banjir. Buat permulaannya, bagaimanakah isu-isu banjir ini boleh ditangani ataupun diberikan perihal yang teliti oleh pihak kerajaan khususnya di pimpinan yang tertinggi, Datuk Seri? Terima kasih. Saya lihat bahawa situasi keadaan banjir kali ini yang berlaku baru-baru ini adalah merupakan satu situasi yang kita lihat bahawa satu perkara yang di luar jangka. Banjir berlaku pada setiap tahun, terutamanya bagi kawasan-kawasan Pantai Timur, bagi kawasan-kawasan yang biasanya dilanda banjir pada setiap tahun dan musim temujuk. Tetapi kali ini pada 18 Disember tempoh hari, beberapa kawasan yang dilanda banjir ini adalah kawasan-kawasan yang tidak pernah berlaku. Di luar jangka. Unpredictable. Unpredictable. Dengan izin lah, pasal kita dah ada di Dewan Rakyat pada pagi ini kan. Jadi satu perkara yang tidak terfikir oleh orang macam saya, bahawa banjir yang berlaku pada 18 Disember, bermula pada 18 Disember itu hari berlaku, dan ini adalah merupakan satu dugaan dan juga tekanan kepada pihak-pihak yang agensi kerajaan, pimpinan politik dan pimpinan tertinggi. Bagaimana untuk kita mengatasi dan membantu mangsa-mangsa banjir dalam dan waktu ketika itu. Kan itu saya sebut bahawa apabila berlakunya bencana seumpama ini, kita harus meletakkan fahaman
pemahaman politik, ideologi politik ke tepi. Kerana apa yang berada di dalam pemikiran kita, pemikiran setiap pemimpin, sama ada ahli parlimen, ahli dewan dan negeri, pimpinan daerah, apatah lagi jawatankuasa bencana daerah yang memang sememangnya ada pada setiap daerah dan negeri, mestilah menumpukan pemikiran mereka bagaimana untuk kita menjalankan kerja-kerja pembaikan dan penyelamatan kepada mangsa-mangsa banjir. Ketika waktu pada 18 Disember tempoh hari apabila berlaku, ramai mangsa-mangsa banjir yang rumah mereka secara total loss ataupun mengalami kerosakan 100%, dan kebanyakan mereka terperangkap di dalam kejadian ataupun banjir ini, dan mereka memerlukan pertolongan daripada pihak berwajib. Apa yang berlaku dalam beberapa kawasan yang berlaku di dalam negara kita, terutamanya bagi kawasan saya sendiri berpengalaman di kawasan Parlimen Jelebu ketika itu, 1672 rumah terkesan. Dan daripada jumlah 1672 itu, ada beberapa kawasan yang 100% terkepung dan mangsa tidak boleh keluar kerana kepungan ataupun air yang begitu cepat naik dan menenggelamkan kampung serta rumah mereka. Jadi ujian yang paling besar kepada saya termasuk pemimpin-pemimpin lain dan pimpinan daerah ialah bagaimana untuk kita mempercepatkan kerjasama dan juga kolaborasi semua jabatan untuk memastikan mangsa banjir ini, yang pertama yang penting bagi kita ialah untuk kita selamatkan, pindahkan dia kepada pusat penempatan sementara supaya mereka dapat yang penting tentulah kita nak selamatkan nyawa dahulu, dan yang keduanya mereka dapat kita bantu serta-merta dalam soal kelengkapan asas mereka. Tetapi apa yang saya lihatlah apabila perkara ini berlaku, kerajaan telah mengambil tindakan yang begitu drastik melalui kerjasama semua agensi kerajaan dan juga pihak-pihak yang berkaitan untuk kita melakukan kerja-kerja menyelamat, untuk kita melakukan kerja-kerja menyediakan kemudahan infra asas bagi mereka ditempatkan di kawasan-kawasan yang telah ditetapkan oleh pihak jawatankuasa bencana. Sekurang-kurangnya pemulihan dalam keadaan yang segera untuk membantu menyediakan keperluan asas dan sebagainya. Yang Berhormat Datuk Seri, kita nak memberikan laluan seketika apabila Yang Amat Berhormat Perdana Menteri berjeda seketika tadi untuk kita memberikan kembali laluan kepada penerangan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di Dewan Rakyat. Silakan. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat sekalian, bermula pada petang Sabtu 18 Disember 2021, PDRM, JBPM, ATM dan APN sebenarnya telah pun menggerakkan pasukan masing-masing bagi memindahkan mangsa. Namun, menghadapi kesukaran kerana suasana yang semakin gelap dan terdapat ramai mangsa yang masih enggan meninggalkan kediaman mereka ketika itu. Kejadian banjir yang berlaku ini, Perdana Menteri salahkan mangsa sekarang. Tak, kita tak baguslah tu. Ini cerita yang sebenar. Jangan bohong. Kalau sudah kantor. Sudahlah. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Saya bagi amaran pertama. Saya memaklumkan ya. Selepas ini saya akan benarkan sesiapa yang mengacau untuk keluar makan angin kat luar. Okey. Amaran pertama. Yang Berhormat, silakan. Kejadian banjir yang berlaku ini melebihi kemampuan jentera tidak balas Jabatan Pengurusan Bencana Negeri Selangor. Selangor juga jarang berdepan dengan banjir luar biasa seperti kali ini. Biarpun amaran hujan berterusan telah dikeluarkan, impak taburan hujan yang tinggi ini sangat tidak diduga oleh semua pihak. Sebagai contoh, meskipun penduduk di Taman Sri Muda Shah Alam sudah biasa berdepan banjir kilat akibat hujan lebat, namun mereka tidak menyangka air akan naik begitu cepat dan tinggi pada kali ini. Agensi penyelamat juga menghadapi kesukaran mendapatkan kerjasama penduduk untuk berpindah dengan segera. Rata-rata mangsa memberikan alasan hendak menyelamatkan harta benda. Jarak PPS yang agak jauh dari rumah, bimbang rumah dimasuki pencuri, serta bimbang risiko jangkitan COVID-19 di PPS. Berikutan itu, apabila paras air naik secara mendadak, ramai penduduk terperangkap dan memerlukan pertolongan segera. Namun demikian, kerja-kerja menyelamat menjadi lebih sukar berikutan kenderaan yang terperangkap di jalan utama
sehingga menghalang kenderaan penyelamat memasuki kawasan perumahan, sehingga ada keadaan yang mana aset-aset penyelamat terpaksa dipikul ke kawasan terlibat. Selain daripada itu, bot-bot penyelamat juga sukar untuk bergerak di dalam kawasan banjir kerana tersangkut pada kenderaan yang tenggelam di kawasan terjejas. Kelewatan kerja-kerja menyelamat juga adalah disebabkan alamat rumah yang diberikan oleh pemanggil tidak dapat dikenal pasti kerana sudah ditenggelami air. Untuk makluman yang berhormat, sokongan aset dan kekuatan anggota penyelamat serta petugas dan lain-lain negeri dari lain-lain negeri pula berhadapan dengan kesukaran kerana tidak arif dengan selok-belok kawasan yang ditenggelami banjir dan memerlukan jurupandu. Selain daripada itu, sekolah dan fasiliti yang telah diwartakan sebagai PPS pula turut ditenggelami air. Justru PPS ad hoc diwujudkan seperti penggunaan surau, masjid, malahan kemah sementara juga telah didirikan dengan kadar segera bagi menempatkan mangsa-mangsa banjir yang diselamatkan. Ketiadaan bekalan elektrik dan infrastruktur komunikasi yang terputus akibat banjir menyebabkan penduduk tidak dapat menghubungi agensi penyelamat untuk bantuan. Inilah antara cabaran yang dihadapi oleh pasukan penyelamat dan petugas di lapangan dalam operasi bencana yang luar biasa ini. Tan Sri Yang Dipertua, pada 26 Disember 2021, saya telah mengarahkan satu task force ditubuhkan bertujuan untuk menyegerakan operasi pembersihan dan penyampaian bantuan kepada mangsa-mangsa yang terjejas di samping persediaan gelombang kedua banjir. Boleh saya mencelah? Task force ini yang dipengerusikan ya. Oleh berkaitan dengan usaha negara, berkaitan dengan PPS ad hoc tadi. Yang Amat, tak ada pencelahan. Nanti bangkitkan perkara itu. Mempunyai 5 kluster utama seperti berikut. Yang pertama, kluster penyaluran bantuan wang ehsan BWI yang diterajui oleh unit penyelarasan pelaksanaan ataupun ICU JPM. Kedua, kluster komunikasi strategik yang diketuai oleh Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM. Ketiga, kluster pemulihan infrastruktur yang diterajui oleh Jabatan Kerja Raya. Kluster yang keempat adalah kluster pemulihan kelestarian dan kebersihan awam yang diterajui oleh KPKT dan Kementerian Alam Sekitar dan Air ataupun KASA. Dan kelima, kluster pemulihan kesihatan awam yang diterajui oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Perlu saya tekankan di sini bahawa banjir di Selangor merupakan suatu kejadian yang luar biasa dan berikutan kelemahan yang telah dikenal pasti di peringkat negeri dan daerah menyebabkan saya terpaksa campur tangan. Umum mengetahui pada tempoh yang sama, terdapat beberapa negeri lain yang turut dilanda banjir. Malah ada negeri yang dilanda banjir pada skala yang lebih buruk seperti negeri Pahang. Namun, disebabkan jentera pengurusan bencana di peringkat negeri dan daerah adalah teratur dan bersedia, bencana ini dapat dikendalikan dengan baik walaupun terdapat beberapa cabaran. Arahan Majlis Keselamatan Negara nombor 20. Selangor duduk. Lepas Pahang yang bohonglah. Berkaitan dasar dan mekanisme. Dalam masa banjir tak nampak muka. Kau. Harau. Jangan cakap kalau tak tahu eh. Harau. Tolong. Yang Mohamad. Yang Mohamad duduk. Yang Mohamad. Duduk. Siap. Arahan Majlis Keselamatan Negara nombor 20. Berkaitan dasar dan mekanisme pengurusan bencana negara dengan jelas menggarihkan peranan dan tanggungjawab setiap jawatan kuasa pengurusan bencana. Pahang lagi hebat mereka. Pasal banjir balak, Speaker. Dari segi perintah Pahang dan lagi hebat. Dia kendalikan dengan baik kejadian. Pasal banjir balak. Balak Mama, datang ke rumah. Mohamad, tolong. Duduk. Dikendalikan oleh balak. Dikendalikan oleh ketua polis daerah dan pejabat bomba daerah masing-masing
bertindak sebagai komander dan timbalan komander operasi bencana, manakala PKOB perlu dibuka oleh urusia jawatankuasa pengurusan bencana di peringkat yang berkaitan. Pengurusi JPPD bersama-sama dengan komander operasi bencana bertanggungjawab membuat penilaian mengenai bencana yang berlaku dan keupayaan agensi-agensi di peringkat daerah dalam mengendalikan bencana tersebut. Setelah penilaian dibuat dan tindakan awalan diambil, tetapi didapati bahawa kejadian bencana tersebut tidak dapat ditangani di peringkat daerah, JPBD hendaklah memaklumkan kepada JPBN dan seterusnya JPPBP untuk mendapatkan bantuan segera. Tuan Yang Dipertua, sejak monsun timur laut 2021-2022 bermula, PKOB pusat telah diaktifkan. Mulai 18 Disember 2021 sehingga hari ini, PKOB pusat beroperasi 24 jam sehari dengan kehadiran wakil-wakil agensi secara full manning. Selain itu, tindakan-tindakan yang telah diselaraskan PKOB pusat antara lain mengadakan mesyuarat penyelarasan secara harian melibatkan semua PKOB negeri, agensi-agensi penyelamat dan teknikal. Maklumat dan data harian daripada mesyuarat ini dijadikan panduan kepada bilik gerakan PKOB pusat ataupun NDCC untuk penyelarasan segera semua agensi serta PKOB negeri dan daerah. Jabatan Kebajikan Masyarakat juga telah mengambil tindakan segera bagi penyediaan makanan dan keperluan mangsa-mangsa yang berpindah ke PPS yang diwartakan mahupun dibuka secara ad hoc. Di samping itu, NADMA telah mengatur gerak pasukan mencari dan menyelamat khas Malaysia ataupun SMART dalam membantu operasi tindak balas bencana di lapangan. Pasukan pemantauan iaitu NADMA Emergency Support Team ataupun NES turut diatur gerak ke lapangan untuk membantu tindakan strategik dan memudah cara pengurusan di negeri-negeri dan daerah ketika bencana. JKR, Jabatan Kerja Raya, dari masa ke semasa melaporkan maklumat penutupan jalan serta peta atau pelan laluan alternatif. Bagi situasi jambatan runtuh, JKR bersama pihak Angkatan Tentera Malaysia dan NADMA melaksanakan kerja-kerja pembaikan segera bagi kawasan yang terputus hubungan melalui pemasangan jambatan beli. Kerajaan juga telah menyediakan talian hotline bagi memudahkan aduan dan pertanyaan berkaitan banjir melalui NDCC dan MyGCC. Selain itu, nombor perhubungan PKOB negeri dan daerah juga telah dimuat naik ke portal NADMA dan di media-media sosial. Mohon kebenaran minum air. Boleh. Talian tu hot je, lain tak ada. Sepang pun tak turun. Tak engkau. Ha. Tak tahu jangan. Sepang. Sepang. Nanti Sepang. Rehat. Sepang. Cool sikit. Nanti serangan jantung nanti. So. Tuan speaker, tuan speaker tak ada kawasan banjir, tuan speaker mana tahu. Tuan speaker tahu nak pergi Sepang apa, belum makan ubat tu. Nak lindungi orang lain je, tuan speaker. You have been defending orang lain je. Sepang. Tuan Sri. Tuan speaker, saya tak boleh terima lah. Ni pun bohong ni. Sepang, tolong. Ni pun bohong. Sepang yang bohong. Duduklah. Janganlah. Tolong. Tak elok tu cakap orang bohong macam tu. Yang Mohd, tolong. Silakan Yang Mohd. Ya. Boleh speaker, berpang. Ini boleh de, ini sesi, ini nak sesi PM defend diri dia. Okay. Ini apa ke? Ya? Lepas ni boleh berbahas. Semua salah orang, dia tak ada salah dia. Tan Sri Yang Dipertua. Saya nak minta penjelasan ini. Kalau macam ini kita nak dengar, tulislah buat satu write up dalam mana cara suara khabar. Kita boleh baca. Sejak tak perlu sidang hari ini. Ini nak defend diri dia. Mana ini dibenarkan? Apa yang defend lah? Kamu bersalah pun. 13 keluarga telah dipindahkan
ke 1,112 pusat pembinaan sementara yang melibatkan 136,030 mangsa. Meskipun monsun timur laut masih belum tamat yang dijangka berakhir pada bulan Mac 2022, pada ketika ini semua PPS di seluruh negara telah ditutup sepenuhnya, tetapi sentiasa bersedia pada sebilang masa sekiranya perlu dibuka semula. Manakala PDRM pula telah melaporkan sebanyak 55 kes kematian akibat bencana banjir luar biasa yang mengakibatkan 40 orang lelaki dewasa, 20 orang perempuan dewasa, 2 orang kanak-kanak lelaki dan 1 kanak-kanak perempuan. Seramai 2 orang mangsa dilaporkan masih hilang. Saya ingin merakamkan ucapan takziah serta menzahirkan rasa simpati yang amat mendalam terhadap mereka yang telah kehilangan ahli keluarga akibat bencana ini dan turut mengakibatkan kerosakan dan kemusnahan kediaman serta harta benda. Tuan Yang di-Pertua, bagi meringankan beban yang ditanggung oleh mangsa-mangsa banjir kali ini, pada 29 Disember 2021, saya telah mengumumkan bantuan keluarga Malaysia berjumlah RM1.4 bilion seperti berikut. Yang pertama, bantuan wang ehsan sejumlah RM1,000. Sehingga 19 Januari 2022, sejumlah 125.504 juta telah disalurkan menggunakan tabung kumpulan wang amanah bencana kepada negeri-negeri yang terjejas bagi tujuan pengagihan bantuan wang ehsan kepada setiap keluarga ketua isi rumah. Dan sehingga 18 Januari 2022, bagi mangsa yang berpindah ke PPS, prestasi pengagihan adalah sebanyak 97.3% daripada bilangan ketua isi rumah yang layak bagi gelombang pertama banjir yang meliputi 8 buah negeri. Manakala prestasi pengagihan bagi gelombang kedua adalah sebanyak 57.3% meliputi negeri Terengganu, Negeri Sembilan, Kelantan, Pahang, Sabah dan Johor. Bagi mangsa banjir yang tidak berpindah ke PPS, prestasi pengagihan adalah sebanyak 50.8%. Bantuan pembelian keperluan asas BPKA, NADMA telah menyalurkan 25 juta kepada ICU menggunakan tabung bencana bagi tujuan pengagihan bantuan ini kepada ketua isi rumah yang layak. Bantuan ini telah mula diberikan sejak 8 Januari 2022. Peruntukan tambahan diberikan dari masa ke semasa berdasarkan keperluan semasa. Bantuan membina dan membaiki rumah kategori 1, bantuan pembaikan ini berjumlah kurang RM5,000 menggunakan tabung kumpulan wang amanah bantuan bencana yang diberikan secara tunai kepada ketua isi rumah yang layak. Ia diselaraskan oleh ICU dengan kerjasama agensi-agensi teknikal dan kerajaan negeri. Kategori 2, bantuan pembaikan ini berjumlah antara RM5,000 hingga RM15,000. Kategori bandar dilaksanakan oleh Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, manakala kategori luar bandar dilaksanakan oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Dan C, kategori ketiga, bantuan pembinaan rumah baru akibat kemusnahan keseluruhan yang berjumlah RM56,000 untuk seunit. Kategori bandar dilaksanakan oleh KPKT, manakala kategori luar bandar dilaksanakan oleh KPLB. Yang keempat, voucher, diskaun, pembelian alat elektrik dan rebate bil elektrik bulan Disember 2021. Bantuan berjumlah RM500 bagi setiap ketua isi rumah yang layak. Yang kelima, GLIC
serta GLC Disaster Recovery Network ataupun GDRN. Sumbangan sebanyak RM139.2 juta bagi membantu menyediakan keperluan asas kepada ketua isi rumah yang terkesan. Yang ke-6, pinjaman mikro BSN, Bank Simpanan Nasional untuk isi rumah. Pinjaman tanpa faedah sehingga RM10,000 dengan 6 bulan moratorium bayaran balik dalam tempoh 3 tahun. Ini saya difahamkan adalah tiada interest pun dikenakan. Di kewangan, tiada interest. Yang ke-4, pinjaman tekun untuk perusahaan mikro, kecil dan sederhana. Pinjaman maksimum RM100,000. Pinjaman juga adalah tanpa faedah bagi perusahaan mikro sehingga RM1,000 dan moratorium selama setahun. Kemudian pinjaman bantuan bencana untuk PMKS disediakan oleh Bank Rakyat Malaysia dan pinjaman maksimum RM500,000. Moratorium pinjaman mangsa banjir, permohonan moratorium sehingga 6 bulan bagi pinjaman sedia ada. Tan Sri Yang Ketua, untuk makluman ahli-ahli yang berhormat sekalian, jumlah RM1.4 bilion ini adalah bantuan secara terus oleh kerajaan kepada mangsa banjir yang terkesan. Selain daripada jumlah ini, kerajaan juga telah menyediakan peruntukan bagi pembaikan infrastruktur, kerosakan dan sebagainya yang jauh melebihi nilai tersebut. Pihak kerajaan sedang membuat penilaian bagi semua kerja-kerja yang dimaksudkan ini. Sehingga 18 Januari 2022, secara keseluruhan, sebanyak 99.67% telah siap dilaksanakan bagi kerja-kerja pembersihan fasa 1 yang melibatkan 6 buah negeri, iaitu Johor, Pahang, Selangor, Melaka, Negeri Sembilan termasuk wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Manakala 100% bagi fasa 2 yang melibatkan 2 buah negeri iaitu Negeri Sembilan dan Melaka telah dibersihkan. Jumlah sisa terkumpul yang dibersihkan bagi fasa 1 dan 2 adalah sebanyak 85,516 tan. Sehingga 11 Januari 2022, semua kawasan yang terjejas bekalan elektrik telah disambung semula. Sehingga 19 Januari 2022, sebanyak 1,058 dari 1,066 infrastruktur komunikasi atau 99% daripada jumlah keseluruhan lokasi infrastruktur komunikasi telah diperbaiki. Dalam pada itu, terdapat kerosakan infrastruktur awam, premis-premis kerajaan, kerugian perniagaan, kediaman rakyat dan lain-lain kerosakan sedang dinilai oleh agensi berkaitan. Setakat ini sebanyak 2,180 unit pencawang elektrik, 1,066 unit menara komunikasi, 5 lokasi jambatan runtuh, rosak dan 61 lokasi jalan telah mengalami kerosakan. Tuan Yang Dipertua, Tan Sri Yang Dipertua, berdasarkan situasi pengurusan bencana yang telah berlaku, kerajaan telah mengenal pasti 3 cabaran utama yang perlu diberi perhatian untuk diperbaiki dan ditambah baik dengan segera, iaitu pemahaman terhadap arahan MKN No. 20, dan saya berpandangan bahawa masih terdapat kelemahan dari segi pemahaman dalam kalangan agensi-agensi berkaitan di peringkat pusat, negeri dan daerah serta badan berkanun, pihak swasta dan badan-badan bukan kerajaan berkaitan tanggungjawab mereka di bawah arahan MKN No. 20 di peringkat sebelum, semasa dan selepas bencana. Yang kedua, kelemahan perintah dan kawalan. Ketiadaan nadmah di negeri dan daerah menyukarkan koordinasi secara terus dengan agensi-agensi di lapangan. Kerjasama rapat pelbagai pihak seperti kerajaan negeri dan kerajaan tempatan penting dalam memastikan keberkesanan pengurusan bencana negara pada tahap optimum dan seterusnya
struktur organisasi sedia ada juga membataskan keupayaan NADMA untuk menyelaras tindakan pengurusan bencana yang melibatkan penduduk setempat, badan-badan bukan kerajaan dan kerajaan tempatan. Kekangan ini menyebabkan NADMA tidak dapat menguruskan bencana secara terus di peringkat negeri dan daerah. Yang ketiga, kelemahan pengurusan maklumat dalam pengurusan bencana. Pengurusan bencana negara sangat bergantung kepada maklumat dinamik yang tepat dan cepat dari lapangan. Pada masa ini, pengurusan bencana negara masih mengamalkan kaedah pengumpulan maklumat secara konvensional dan tidak seiring dengan perkembangan teknologi semasa. Situasi ini menyebabkan proses penyediaan laporan, penganalisaan, pembuatan keputusan dan pengurusan data mempunyai kelemahan yang ketara, dan penyaluran maklumat dengan lebih pantas dan tepat kepada agensi-agensi tindak balas dan mangsa banjir masih perlu diperbaiki. Untuk makluman ahli yang berhormat, saya telah mengarahkan agensi yang bertanggungjawab supaya mempercepatkan pembangunan fasa kedua program ramalan dan amaran banjir yang diuruskan oleh Jabatan Pengairan dan Saliran meliputi 38 lembangan sungai utama seluruh negara bagi membolehkan ramalan awal banjir yang lebih tepat dikeluarkan. Dari segi hebahan kepada orang awam, kaedah terbaik dan terpantas untuk mengeluarkan amaran awal dan arahan bersedia khususnya kepada penduduk di kawasan rendah dan berisiko banjir perlu ditambah baik. Misalnya, menggunakan aplikasi WhatsApp Push Notification melalui kerjasama dengan syarikat-syarikat telekomunikasi. Penghasilan visual simulasi banjir, infografik dan sebagainya juga perlu diberi perhatian yang boleh disebarluaskan melalui media massa dan media sosial. Bagi penyediaan makanan kepada mangsa banjir pula, penggunaan teknologi retort ataupun makanan sedia dimakan, meals ready to eat, untuk diedarkan kepada mangsa banjir kerana kaedah pembungkusan tersebut lebih tahan lama dan kalis air. Pengerusi dan agensi di bawah jawatan kuasa pengurusan bencana di setiap peringkat perlu mahir dan memainkan peranan masing-masing selaras dengan arahan Majlis Keselamatan Negara No. 20. Sudah tiba masanya kita juga memperkasakan peranan dan sumbangan organisasi civil society organisation dalam pengurusan bencana serta mengalu-alukan penglibatan mereka. Penglibatan CSO secara terselaras dapat melancarkan lagi proses penyampaian bantuan kepada mereka yang terjejas. Selain daripada itu, pemberkasaan komuniti perlu dipertingkatkan lagi bagi mewujudkan masyarakat yang berdaya tahan terhadap bencana. Peranan setiap ahli komuniti sebagai first responder apabila berlaku sebarang bencana perlu diterapkan dan bukan hanya bergantung kepada agensi penyelamat semata-mata. Tuan Sri Yang di-Pertua serta ahli-ahli yang berhormat sekalian, aspek pengurusan risiko bencana, Disaster Risk Reduction, DRR, juga tidak boleh dipandang remeh. DRR perlu ditambah baik secara whole of society approach dan diterapkan dalam segenap aspek melalui pembangunan ekonomi, pendidikan, kesihatan dan sebagainya. Ini kerana pengurusan bencana adalah urusan semua pihak. Komunikasi, pendidikan dan kesedaran awam merupakan kunci yang perlu dilaksanakan secara berterusan bagi membentuk budaya perkongsian tanggungjawab termasuk dalam DRR. Selain daripada itu, pihak berkuasa tempatan perlu sentiasa memainkan peranan seperti memastikan saluran longkang monsun khususnya di bandar dan pinggir bandar sentiasa berada dalam keadaan baik dan tidak tersumbat dengan sampah sarap. Ini bagi mengurangkan risiko berlakunya banjir kilat yang juga boleh membawa kerugian akibat kerosakan harta benda. Saya melihat bencana bukan saja daripada aspek kerosakan yang dibawa,
Tetapi juga daripada sudut positif, di mana ianya adalah peluang untuk kita belajar, mengambil pengajaran serta iktibar agar kita lebih bersedia dan berdaya tahan terhadap bencana pada masa hadapan. Saya juga telah mengarahkan NADMA mempercepatkan penggubalan Akta Pengurusan Bencana. Tan Sri Yang Dipertua dan Ahli Yang Berhormat, sebelum mengakhiri ucapan saya, pembentangan saya ini, saya ingin memaklumkan juga bahawa bagi butiran terperinci mengenai pengurusan bencana akan diterangkan oleh Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri, tugas-tugas khas Yang Berhormat Menteri Kewangan akan memberikan butiran jelas mengenai bantuan kewangan yang disediakan oleh kerajaan, dan akhir sekali Yang Berhormat Menteri Alam Sekitar dan Air ataupun KASA akan memberikan penerangan mengenai pelan jangka pendek dan jangka panjang yang telah dirancang. Akhir sekali, saya tekankan bahawa pengurusan bencana adalah tanggungjawab kita bersama dari peringkat komuniti hinggalah kerajaan persekutuan. Saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua pihak yang memainkan peranan penting dalam menghulurkan bantuan, bukan sahaja dari segi kewangan dan material, malahan bantuan sokongan psikososial yang sangat diperlukan untuk mangsa banjir untuk bangkit semula dan meneruskan kehidupan. Saya amat terharu melihat semangat keluarga Malaysia yang telah disemai bersama di waktu-waktu sukar ketika ini. Inilah keluarga Malaysia, keluarga kita. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Berhormat Perdana Menteri di atas keterangan Yang Berhormat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu sesi penerangan yang dilaksanakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkenaan tentang korelasi mesyuarat khas penggalian keempat Parlimen ke-14. Yang Berhormat Datuk Seri, kita kembali menyambung sedikit perbincangan kita. Rangkuman daripada apa yang dinyatakan dan juga diterangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tadi sudah pastinya serba sedikit GIS ataupun elemen-elemen penting bantuan-bantuan yang telah pun sedang dan telah disalurkan oleh pihak kerajaan. Mungkin penjelasan lebih dekat dan juga lebih kolaboratif itu boleh dijelaskan oleh Datuk Seri berkenaan apa yang dilakukan oleh pihak kerajaan, Datuk Seri. Saya suka juga menyebut dalam kita menghadapi ataupun dalam kita meneruskan bantuan kepada masa-masa banjir yang berlaku baru-baru ini yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri adalah merupakan satu bentuk sumbangan dan bantuan yang sikit sebanyak boleh menyelesaikan masalah awal bagi masa-masa banjir untuk memulakan kehidupan mereka seperti biasa secepatnya mungkin. Pada pengalaman saya, sepanjang pengalaman saya dalam menguruskan ataupun sebagai wakil rakyat di kawasan saya menerima bantuan kepada mangsa banjir, ini adalah pertama kali bantuan yang telah diumumkan oleh pihak kerajaan yang disampaikan begitu awal. Dalam tempoh 10 hari pertama, bantuan wang ehsan kepada mangsa banjir telah pun dapat disampaikan kepada semua mangsa sebanyak RM1,000 secara tunai. Dan bantuan-bantuan ini saya lihat mendapat satu harapan ataupun memberi harapan baru kepada mangsa yang telah mengalami kehilangan dan kerosakan harta benda secara total. Bantuan wang ehsan RM1,000 yang terbaru saja disebut oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di Dewan Rakyat sebentar tadi, yang semua maklum telah pun diberikan dalam tempoh 10 hari yang pertama. Di Jelebu 100% telah pun kita sampaikan secara tunai kepada semua mangsa-mangsa, dan sekarang ini dalam proses untuk kita memberikan bantuan kedua, yakni bantuan kerosakan ataupun sebahagian daripada membantu mereka kerosakan alat perabot dan sebagainya sebanyak 2,500 yang juga disampaikan secara tunai. Dan di samping itu,
bantuan wang ehsan 1,000 bantuan awal, bantuan untuk perabot 2,500. Dan selain daripada itu, bagi mereka yang mengalami kerosakan rumah, di kawasan saya kita ada beberapa, kita ada 25 rumah yang rosak 100%. Dan ini juga mendapat perhatian dan perhatian daripada Kerajaan Keluarga Malaysia, yakni yang semua maklum telah pun diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, bahawa rumah yang rosak diambil tanggungjawab ini oleh kerajaan, sama ada Kementerian Pembangunan Luar Bandar ataupun Kementerian KPKT, kementerian yang berkaitan dengan pihak berkuasa tempatan BBT dan sebagainya. Rumah yang rosak kita bina baru yang nilainya sebanyak RM56,000. Kemudian rumah yang mengalami kerosakan tetapi tidak 100%, kita baiki dengan nilai RM15,000 di bawah Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Sekarang ini semua kerja dah berjalan ni. Di kawasan-kawasan banjir, terutamanya di kawasan yang saya monitor ataupun saya pantau, di kawasan Parlimen Menjelebu dan Kementerian Wilayah Persekutuan. Sudah dimulakan? Sudah dimulakan. Okay. Kerja-kerja pembaikan sudah dimulakan, kerja-kerja pembinaan juga sudah dimulakan, serta-merta. Kemudian bagi kerosakan yang orang kata apa, yang mengalami kerosakan sedikit, yang kosnya di bawah RM5,000. Kos kerosakan ini kita bagi secara tunai kepada tuan rumah, ketua isi rumah, bagi membolehkan mereka memilih kontraktor ataupun melakukan kerja-kerja pembaikan kecil ini secara sendiri untuk memenuhi keperluan mereka. Saya lihat bahawa bantuan yang telah diumumkan oleh pihak kerajaan dan malah telah pun disampaikan oleh pihak kerajaan ini adalah merupakan satu bantuan yang tidak boleh menampung kehilangan harta benda secara total, tetapi sekurang-kurangnya boleh membantu untuk pihak keluarga ini bermula semula, memulakan kehidupan mereka semula untuk kembali menjalani kehidupan seperti sedekala. Datuk Seri, kita juga tidak menafikan peranan dan juga penglibatan sukarelawan NGO kerana perkara ini juga turut membantu pihak kerajaan. Turut diakui oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, peri pentingnya peranan sukarelawan dan NGO membantu pihak kementerian, juga pejabat-pejabat awam yang membantu pihak kementerian dan kerajaan dalam memberikan satu gambaran kerjasama yang konklusif, Datuk Seri. Di sini saya lihat ya kecantikan keluarga Malaysia lah. Sekarang, tetapi dulu pun rakyat Malaysia dia yang terdiri daripada pelbagai kaum dan bangsa, orang Melayu, orang Cina, orang India, orang asli, orang Bajau dan pelbagai kaum dan etnik di dalam negara kita. The beauty of our country is mereka akan melupakan segala fahaman budaya, adat dan agama, dan mereka melupakan segala bentuk fahaman politik apabila berlakunya sesuatu bencana yang melanda negara mereka. Saya lihat kolaborasi kepada semua kaum, semua pihak mengambil tanggungjawab yang sama. Ini yang kecantikan negara kita. Mereka membantu kaum dan bangsa yang lain. Malah kalau di Jelebu, saya nak sebut ya, dan termasuk di wilayah Persekutuan, apabila berlaku banjir, semua pihak memainkan peranan penting. Pihak NGO, pihak persatuan, kaki tangan kerajaan yang sanggup mengambil cuti dan juga turun ke beberapa lokaliti banjir untuk menghulurkan tenaga sekurang-kurangnya dan juga mengumpulkan beberapa bentuk sumbangan barangan untuk disampaikan kepada semua mangsa yang mereka tidak kenali. Di kawasan Jelebu, di seluruh negara datang, bukan saja daripada pihak kerajaan, malah daripada pihak NGO, badan berkanun, kaki tangan kerajaan. Ada satu pegawai pentadbir daripada Putrajaya hadir ke Jelebu bagi tahu saya. Dia kata, Datuk, saya dengan bersama dengan pasukan 60 orang hadir untuk bantu membuat melakukan kerja-kerja pembersihan di kawasan Jelebu. Dan saya dapati ini adalah merupakan satu semangat yang harus dikekalkan untuk kesejahteraan rakyat dan juga masa depan yang lebih baik untuk negara kita. Kita mengambil tanggungjawab bersama yang mesti dicontohi dan juga diikuti oleh semua pihak yang masih lagi belum melakukan perkara-perkara yang berkenaan. Ya, dalam waktu-waktu getir ini, persengketaan itu boleh dan juga harus diketepikan untuk kita mencapai objektif tujuan memulih secara bersama. Datuk Seri, juga turut ada beberapa perbincangan dan juga cadangan untuk kita melakukan satu sistem amaran awal banjir. Bukan saja bergantung pada sistem amaran awal bencana ataupun cuaca, tetapi sistem amaran awal banjir. Apakah yang boleh diterangkan mengenai sistem amaran? Sudah sampai
sampai masanya ya negara kita, apatah lagi kita dalam ke arah menuju kepada negara yang lebih maju, yang lebih moden dan dalam mengisi keperluan rakyat. Sudah sampai masanya negara mestilah dilengkapi dengan pelbagai sistem canggih untuk diberi amaran awal. Sistem amaran awal bagi segala bentuk bencana. Kita ada bencana geografi, kita ada bencana yang melibatkan disease atau penyakit, kita ada bencana yang melibatkan malapetaka dan sebagainya. Jadi sistem amaran ini mestilah kita orang kata apa, kita boleh centralize kan, dipusatkan supaya sistem amaran awal untuk memberikan amaran kepada pihak agensi yang berkaitan, NADMA, Bomber, APM dan pelbagai jabatan agensi, supaya mengambil tindakan awal apabila berlakunya, bakal berlakunya sesuatu bencana di dalam negara, sama ada di kawasan bandar ataupun di kawasan luar bandar. Saya fikir ini boleh menjimatkan dan menyelamatkan lebih ramai nyawa daripada terkorban. Kalau kita lihat tadi yang Mak Berhormat Perdana Menteri sebut di dalam Dewan Rakyat bahawa 52 mangsa yang kehilangan nyawa kali ini, dan mungkin itu boleh kita selamat dan kita kurangkan kalau adanya sistem amaran awal. Kehilangan, kerosakan harta benda, sama ada harta benda awam dan harta benda persendirian yang melangkaui jumlah bilion ringgit. Dan ini boleh kita selesaikan untuk jangka masa panjang. Saya harap supaya sistem amaran awal ini dapat diperincikan lagi oleh kementerian yang berkaitan, malah oleh Kerajaan Keluarga Malaysia ini, supaya rakyat akan merasa lebih selamat pada waktu dan masa yang akan datang. Dan ini tidak suka atau tidak mesti difikirkan secara serius oleh pihak kerajaan. Ya, berfikir secara serius juga. Apa yang mungkin dibangkitkan sudah pasti berlaku di situasi di parlimen juga. Kita tidak mahu untuk mengelak daripada bercakap tentang isu itu. Tetapi kita juga perlu mengakui bahawasanya akan ada beberapa pertikaian yang ditimbulkan. Ya, sudah pasti daripada pihak yang tidak bersetuju dan sebagainya. Namun begitu, kerajaan masih kekal optimis dan juga masih kekal dengan objektif untuk pada ketika waktu sukar ini mengutamakan yang perlu dan juga mengutamakan kepentingan rakyat. Bagaimana ini diterjemahkan untuk kerajaan memastikan agar tidak terpesong daripada hala tuju asal untuk membantu mereka yang terjejas banjir? Kerana itu saya sebut di awal sesi kita tadi, apabila berlakunya sesuatu bencana, berlakunya sesuatu di mana rakyat memerlukan perhatian kerajaan dan pemimpin, maka kita harus jadikan itu sebagai satu fokus utama kita. Pemikiran setiap pemimpin, pemikiran setiap pentadbir mestilah menjurus kepada bagaimana untuk kita memaksimalkan segala hikmat, terutamanya hikmat nasihat, bantuan awal dan sebagainya kepada mangsa-mangsa dan masyarakat yang memerlukan bantuan. Kan itu kalau kita tengok sesi Dewan Rakyat tadi, ada di kalangan ahli-ahli parlimen masih lagi berfikiran, kenapa Perdana Menteri datang ke kawasan parlimen saya tidak maklumkan kepada saya bahawa walhal bencana berlaku dan ini adalah di luar jadual biasa. Ahli parlimen yang mengalami kejadian banjir dan sebagainya mesti berada di dalam kawasan parlimen itu. Jadi kalau hadirnya Perdana Menteri atau tidak hadirnya Perdana Menteri adalah merupakan perkara kedua. Saya kalau Perdana Menteri datang kawasan Jelebu, saya tidak mengiringi Perdana Menteri, kemungkinan saya mempunyai tugas yang lain untuk saya tumpukan bagi membantu mangsa yang lain. Kehadiran Perdana Menteri, menteri-menteri kabinet dan sebagainya membantu kawasan saya, membantu mempercepatkan pemulihan daripada kerosakan banjir, dan ini adalah satu rahmat dan tanggungjawab yang dijalankan oleh pihak kerajaan. Jadi saya fikir itu tidak wajar dijadikan isu, dan pemikiran kesemua pemimpin-pemimpin ini mestilah difokus dan ditumpukan kepada keperluan rakyat yang telah terkesan akibat banjir, bencana dan sebagainya. Okey. Datuk Sri, belajar daripada apa yang berlaku, khususnya yang berlaku di Lembah Kelang, Shah Alam dan juga di beberapa kawasan yang tidak terjangka air itu dinaiki dalam masa yang singkat.
apa yang perlu adalah untuk kita mengenal pasti bidang kuasa dan juga bidang penugasan pengurusan bencana negeri, daerah dan juga di peringkat persekutuan. Masih lagi ramai yang tidak faham bagaimana penugasan dan juga kuasa otoriti itu dilaksanakan di peringkat negeri dan juga di peringkat daerah untuk kita melihat struktur penugasan itu sendiri. Jadi, apa yang boleh diterangkan dalam perihal penugasan operasi bencana banjir? Dalam akta, kalau tak silap saya, ya, dalam akta MKN 20 mewajibkan jawatankuasa pengurusan bencana negeri dan daerah ditubuhkan di setiap negeri dan daerah. Ya. Memang jawatankuasa ini sentiasa sememangnya sudah ada di setiap negeri dan juga daerah. Jawatankuasa bencana pengurusan bencana negeri yang dipengusikan oleh setiausaha kerajaan, jawatankuasa pengurusan bencana daerah yang dipengusikan oleh pegawai daerah bersama dengan agensi-agensi yang terlibat, Bomber, JPAM, APM, RELA dan pelbagai agensi yang berkaitan dengan pengurusan bencana. Apabila berlakunya sesuatu bencana, maka jawatankuasa bencana pengurusan bencana daerah dan negeri mestilah bersidang, ya, untuk sama ada membuka pusat operasi, bilik gerakan ataupun pusat penempatan sementara. Okay. Kalau tak silap saya, ketika waktu saya menjadi ahli esko kerajaan negeri dulu di Negeri Sembilan, apabila berlakunya satu seorang individu ataupun satu keluarga yang mesti kita pindahkan daripada penempatan mereka kerana banjir, maka pusat penempatan sementara dan bilik gerakan operasi banjir mesti dibuka. Mandatory. Yeah. Itu mesti dijalankan oleh pihak pentadbir dan jawatankuasa pengurusan bencana. Kerjasama kolaborasi di antara jawatankuasa pengurusan bencana dan pemimpin tempatan mestilah sama. Walaupun di Negeri Sembilan saya menjadi ahli parlimen pembangkang ataupun wakil rakyat ADUN UMNO Barisan Nasional di Negeri Sembilan ADUN pembangkang, tetapi pihak jawatankuasa bencana mesti menolak ke tepi ke semua fahaman ini untuk kita jalankan kerjasama secara bersama. Pimpinan jawatankuasa, pimpinan kampung sama ada persekutuan ataupun negeri mestilah ditahukan, dijalinkan fahaman ini untuk menumpukan kepada proses menyelesaikan masalah masa-masa yang terkesan. Kalau ini boleh dilakukan dan saya saya harap supaya perkara ini dapat kita laksanakan untuk masa-masa yang akan datang, maka perkara-perkara yang ditimbulkan oleh masyarakat yang menjadi rungutan antara masa-masa banjir baru-baru ini dapat kita atasi dengan baik. Ya, kita ketepikan fahaman politik ataupun fahaman berbeza pandangan, kerana apa yang penting adalah untuk kita bersedia mungkin kalau sekiranya perkara-perkara seperti yang tidak terduga ini akan berlaku pada masa-masa hadapan. Datuk Sri juga turut banyak dibangkitkan oleh masyarakat awam, khususnya mereka yang berpandangan untuk penambahbaikan isu-isu pengurusan banjir ini adalah satu tentang isu perancangan bandar yang lebih baik, ya, dan juga pengurusan alam sekitar yang lebih efektif dan juga efisien. Bagaimana pandangan Datuk Sri? Kedua-dua isu ini juga penting untuk mungkin kalau dibahaskan nanti ataupun untuk dibentangkan nanti dalam sesi sidang Dewan seterusnya. Dalam sesi khas Dewan Rakyat ini adalah merupakan satu sesi penting. Satu hari ini sesi ataupun mesyuarat khas Dewan Rakyat yang khusus membincangkan tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan banjir. Terutamanya bagi jangka pendek, jangka sederhana dan jangka panjang. Pada pemikiran saya mengharapkan sesuatu cetusan pemikiran baru mesti dicetuskan oleh pemimpin-pemimpin, terutamanya ahli-ahli parlimen di dalam debat atau bahas yang akan mereka bahas di dalam sidang khas sehari ini. Kita nak dengar pemikiran pemimpin-pemimpin atau ahli-ahli parlimen tentang perkara-perkara yang tidak berlaku sekarang yang harus dilakukan oleh pihak kerajaan. Kerajaan mestilah mempunyai pemikiran terbuka untuk menerima pandangan daripada setiap ahli parlimen, sama ada ahli parlimen kerajaan atau pembangkang, untuk kebaikan bersama. Pelan jangka pendek umpamanya, serta-merta kenapa berlakunya banjir di sesuatu lokaliti, kemungkinan longkang monsun, kemungkinan sungai, kemungkinan jalan raya ataupun perkara-perkara yang terlepas pandang ataupun tidak diambil serius oleh pihak berkuasa yang menyebabkan punca berlaku banjir mesti diselesaikan serta-merta. Kita harus memberikan satu tempoh tertentu
Sebagai contoh, kalau di kawasan penempatan A umpamanya, punca banjir kerana longkang tersumbat. Punca banjir kerana sungai tidak diurus dengan baik. Maka pihak kementerian yang berkaitan dengan saliran, yang berkaitan dengan longkang monsun dan sebagainya, mesti mengambil tindakan serta-merta untuk menguruskan punca kepada berlakunya banjir, sama ada banjir kilat ataupun banjir sebagainya. Pelan jangka sederhana yang kita lihat ialah, kalau misal kata punca itu yang boleh menyebabkan banjir berlaku, maka bagaimana untuk kita upgrade, bagaimana untuk kita naik taraf? Longkang perlu dibesarkan, sungai perlu didalamkan, ataupun tebing-tebing ataupun flood wall dengan izin, dinding-dinding banjir yang mesti kita naik taraf dilakukan juga dengan serta-merta untuk kita mengatasi, bagi apa, mengelak daripada berlaku banjir yang lebih teruk pada masa yang akan datang. Dan seperti kita sebut tadi, mungkin kita boleh memikirkan soal perkara-perkara yang berkaitan dengan teknologi untuk jangka panjang, sistem amaran yang kita telah bincangkan tadi. Mungkin kita boleh fikirkan soal-soal yang berkaitan dengan kesediaan agensi kita. Kalau berlaku banjir, bot kita tak ada. Kalau berlaku banjir, logistik kita masih kekurangan. Jadi ini semua mestilah berada di dalam pemahaman setiap ahli parlimen yang membahaskan di dalam sidang khas pada hari ini. Dan saya percaya kementerian dan kerajaan akan mengambil maklum secara serius tentang perbahasan pada hari ini untuk dijadikan sebagai satu landscape baru ke arah penyediaan dan juga menyediakan segala langkah-langkah bagi kebaikan di pihak pengurusan kerajaan dan juga pihak pengurusan yang berkaitan dengan kementerian dan agensi. Ya, saya suka apabila Yang Berhormat Datuk Seri menyentuh berkenaan isu pengurusan sungai, longkang dan juga di kawasan-kawasan yang boleh menyebabkan kenaikan air dan juga paras air itu menyebabkan situasi banjir. Ini juga pernah dibentangkan dan juga pernah dibahaskan oleh beberapa ahli parlimen, khususnya tentang isu situasi mitigasi banjir dan juga isu tentang sungai yang boleh menyebabkan situasi banjir. Jadi kita mengharapkan agar pandangan-pandangan ini boleh dilanjutkan dan juga dibahaskan dengan lebih mendalam. Cumanya, Datuk Seri, berkenaan tentang isu mitigasi banjir ini, kita tidak boleh mengelak daripada bencana alam untuk berlaku, tetapi sekurang-kurangnya meminimalkan impaknya. Polis Diraja Malaysia telah pun menambah asetnya untuk bot yang ditambah bagi memastikan agar sekiranya berlaku kelak, penugasan itu akan dapat dilakukan dengan segera. Apakah harapan untuk kita melihat aspek-aspek peruntukan terhadap isu-isu aset ini akan diberikan keutamaan dalam mungkin siri perbahasan ataupun peruntukan kewangan yang akan datang? Dalam penyediaan bajet dan peruntukan untuk sesuatu kerajaan, saya percaya dan yakin bahawa Perdana Menteri juga termasuk kementerian yang terlibat akan memasukkan dalam penyediaan bajet ataupun peruntukan kementerian berkenaan kepada aset-aset dan bagi keperluan anggota ataupun keperluan untuk mengisi keperluan apabila berlakunya setiap bencana. Kita akui ada beberapa kementerian seperti PDRM, Bomber, Rela dan sebagainya kekurangan aset-aset tertentu kerana mereka memikirkan bahawa perkara bencana boleh ditampung dengan aset yang sedia ada. Kerana itu hikmah kepada berlakunya banjir luar biasa pada 18 Disember tempoh hari, memberikan satu pandangan, memberikan satu kesedaran baru kepada pihak yang bertanggungjawab, terutamanya agensi dan kementerian yang berkenaan, untuk memperlengkapkan dan memikirkan semula tentang kemudahan dan aset yang mereka ada. Kemungkinan bot, kemungkinan aset asas bot ataupun pelbagai peralatan logistik asas mestilah dilengkapkan di kementerian yang berkenaan, terutamanya bagi kawasan yang telah kita kenal pasti akan dilanda banjir pada setiap tahun. Ini mesti diberi perhatian dan juga diberikan penekanan kepada penyediaan bajet dan peruntukan oleh setiap kementerian. Saya percaya Kementerian Kewangan akan mengambil kira
perkara-perkara yang berkaitan dengan kemudahan-kemudahan aset yang mesti dilengkapkan di setiap jabatan dan kementerian. Datuk Sri, kita sedia maklum bahawasanya berkenaan tentang apa yang berlaku di kawasan Lembah Kelang ataupun di kawasan-kawasan yang tidak terduga dinaiki air itu, ada yang membanding bezakan dengan bagaimana pengurusannya di negeri-negeri yang sudah kebiasaan berlaku banjir dan juga perubahan monsun timur laut seperti di Pahang, Terengganu dan juga Kelantan. Dan di kebanyakan negeri itu, mereka sudah bersedia dari segi PPS dan juga bagaimana kontingensi banjir itu dilakukan. Jadi apakah kita perlu juga belajar sesuatu daripada negeri-negeri yang seringkali dilanda situasi seperti ini? Ya, itu sangat wajar kerana apabila berlakunya bencana banjir di Babagu ini, di negeri Selangor, saya lihat bahawa pengurusan jawatankuasa pengurusan banjir negeri sangat tidak teratur. Mungkin saya tidak adil berkata begitu, tetapi itu dah ada hakikat yang kita lihat. Ya. Kerana dia memerlukan satu pasukan dan task force daripada pihak luar untuk menyelesaikan masalah bagi menyelesaikan masalah banjir berkenaan. Begitu juga di beberapa negeri termasuk Negeri Sembilan dan sebagainya. Ini semua berlaku kerana saya percaya kepada kemampuan dan kebolehan pegawai-pegawai kita, pegawai-pegawai kerajaan kita yang menduduki yang telah biasa menguruskan bencana seumpama ini. Tapi bagi negeri yang seperti Selangor dan Negeri Sembilan yang tidak berpengalaman menghadapi suasana bencana banjir luar biasa yang baru kita alami baru-baru ini, berkemungkinan tidak mempunyai beberapa pengetahuan awal bagi menguruskan krisis ini. Apabila berlaku krisis, pengurusan krisis sangat penting. Jadi kerana itu memerlukan bantuan dan kerjasama daripada pihak kerajaan pusat, daripada pihak dan negeri-negeri yang telah biasa menguruskan banjir yang seumpama itu. Kan itu kita apa pun kita berbalik kepada fahaman dan ideologi politik, ideologi kepimpinan negeri yang berkenaan. Kalau kita boleh meletakkan kesemuanya itu ke tepi, memikirkan soal pengurusan bencana secara segera dan cepat, maka saya fikir itu boleh kita atasi secepat yang mungkin. Kalau kita masih bertegas bahawa ini saya dengan ini adalah negeri saya, saya berkuasa penuh dalam menentukan menguruskan krisis ini, maka amat malang bagi rakyat di negeri itu mempunyai kepimpinan negeri yang berkenaan seperti ya. Yang itulah. Baik, kita juga sedia maklum tentang komitmen kerajaan melalui Yang Berhormat Perdana Menteri untuk menyokong usaha Sustainable Development Goal ataupun pembangunan lestari dan kita panggil pembangunan mapan. Pembangunan ini amat penting kerana ia bukan saja mengambil kira tentang pemeliharaan dan juga penjagaan alam sekitar, tetapi bagaimana isu-isu tentang bagaimana kita melakukan pembangunan di sesuatu kawasan itu tanpa mengorbankan keperluan pada hari esok, khususnya yang mendatangkan bencana dan juga mendatangkan malapetaka. Jadi apakah di pimpinan kerajaan pada ketika ini committed untuk melihat kembali dan juga merungkai kembali apa aspek-aspek penting dalam pembangunan yang akan dijalankan oleh kerajaan? Ini menjadi antara intipati perbahasan di sama ada di Dewan Negara, Dewan Rakyat termasuk di setiap Dewan Undangan Negeri. Saya lihat sepanjang tempoh pengalaman saya menjadi ahli Dewan Undangan Negeri satu ketika dahulu. Dan bila saya berada di Dewan Negara, Dewan Rakyat, maka ini adalah antara perkara yang kerap dibincang dan juga ditimbulkan oleh wakil-wakil rakyat dan juga ahli-ahli parlimen. Supaya kerajaan ataupun sama ada negeri dan juga di kerajaan pusat mestilah melihat kepada kestabilan green umpamanya, kestabilan hutan ataupun kawasan hijau yang mesti dikekalkan. Ini adalah merupakan satu plan jangka panjang ataupun satu keadaan yang tidak boleh kita kompromi sama sekali supaya bencana dapat kita elakkan apabila itu tidak disalahguna. Pembangunan mesti dilakukan, tetapi pembangunan terpimpin mesti juga dalam percaturan dan perkiraan pihak-pihak penguat kuasaan. Kita penguat kuasaan enforcement harus kita lakukan kepada setiap perkara yang berkaitan dengan pembangunan di kawasan bandar, kawasan luar bandar dan sebagainya. Pembalakan mesti dikawal di setiap negeri. Kerana apabila melakukan pembalakan yang tidak terkawal, maka punca ataupun kesan daripada pembalakan yang tidak terkawal ini ialah akan menyebabkan banjir dan bencana yang lebih dahsyat berlaku pada masa akan datang.
Ini boleh dielakkan apabila kita buat tindakan pengawalan proses pembalakan umpamanya sebagai contoh. Pembangunan-pembangunan yang melibatkan kawasan-kawasan yang tidak dibolehkan mesti dielakkan secara total. Bagi pihak kementerian di wilayah persekutuan, terutamanya bagi pihak Dewan Bandari Kuala Lumpur, saya lihat ini semua menjadi penumpuan saya dan Yang Berhormat Menteri. Okay. Supaya perkara ini dapat kita lihat secara fokus dan tidak berlaku sebarang penyelewengan ataupun sebarang salah laku yang dilakukan apabila kita menjalankan proses pembangunan ataupun kebenaran merancang kepada setiap permohonan pembangunan yang nak kita buat di kawasan Bandari Kuala Lumpur. Kita belajar daripada pembangunan yang dijalankan di Bandar Kuala Lumpur. KL Smart Tunnel baru-baru ini dilaporkan mampu untuk mengalirkan aliran air yang bertakung tersebut dalam jumlah jutaan liter air, dan ini memberikan gambaran bahawasanya aspek-aspek kemajuan teknologi itu juga boleh meminimalkan dan memitigasikan impak banjir itu. Jadi tidakkah cadangan untuk kita melakukan beberapa smart tunnel di kawasan-kawasan yang flood prone ataupun yang mudah dinaiki air atau dilanda banjir, boleh untuk dipersetujui dan boleh dilaksanakan secara rasional? Itu tidak mustahil untuk kita masukkan di dalam plan pembangunan Bandar Kuala Lumpur dan juga plan pembangunan bagi negeri yang wajar untuk kita buat pada masa akan datang. Kerana seperti yang disebut smart tunnel, kita boleh mengatasi masalah banjir secara drastik. Dan dalam masa yang sama, kita boleh gunakan smart tunnel itu sebagai satu kaedah dan juga tempat untuk penyuaraan trafik daripada kesesakan jalan raya yang melampau pada waktu-waktu waktu-waktu padat. Dan ini boleh difikirkan, dan saya percaya bahawa itu juga dalam perancangan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur termasuk negeri untuk memikirkan pada masa yang akan datang sebagai perancangan jangka panjang mereka untuk menambah di beberapa lokasi mudah banjir ini untuk kita bina tunnel ataupun terowong bagi mengatasi mengelakkan daripada banjir berlaku pada masa depan. Ya, namun sudah pasti ia menelan kos yang tinggi juga. Ya, apakah kita terdaya untuk kos itu? Itu menjadi tanggungjawab kepada bandaraya, apatah lagi kerajaan. Tentunya kita bebanan keuangan dan kos yang tinggi itu, dan saya percaya kerajaan mampu untuk melakukan dengan pelbagai pendekatan. Kerana kita boleh buat smart tunnel, kalau negara lain boleh melakukan perkara itu, mengapa tidak Malaysia? Kerana kita menuju ke arah negara yang semakin membangun, yang mesti memikirkan soal kemudahan dan infra, peningkatan infra, kemudahan kepada rakyat. Dan yang penting ialah pendekatan aset dan logistik untuk mengelakkan kehilangan yang lebih besar kalau tidak kita lakukan perkara-perkara yang seperti smart tunnel dan sebagainya. Ya. Sebab itu proses pelancangan pelan pembangunan itu perlu mengambil kira juga perancangan untuk meminimalkan impak situasi bencana seperti ini. Datuk Sri, ramai pihak menuntut supaya dalam perihal kontingensi dan juga untuk kita mengkolerasikan gerak tugas setiap kementerian itu, bukan saja hanya kementerian di Jabatan Perdana Menteri, Kementerian Kewangan ataupun Kementerian Alam Sekitar dan Air yang perlu bertugas untuk memastikan isu ini dapat ditangani, tetapi tuntutan untuk setiap kementerian secara sinergi bersama, termasuklah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Kementerian Pendidikan, KPT dan kementerian-kementerian lain, untuk sama-sama kita melihat dan juga menilai perkara berkaitan tentang meminimalkan impak banjir ini dapat dilakukan. Apa pandangan Datuk Sri untuk melihat penglibatan menyeluruh seluruh kementerian di bawah pimpinan kerajaan? Setiap kementerian mempunyai bidang kuasa dan fokus tertentu. Dan apabila ini, saya setuju dengan pandangan ini supaya setiap kementerian memainkan peranan tertentu di dalam perancangan dan juga pelan jangka panjang mereka untuk mengatasi masalah banjir, bencana dan sebagainya. Kerana seperti Kementerian Wilayah Persekutuan, apabila berlaku banjir baru-baru ini, Yang Berhormat Menteri dan pasukan sukarelawan Dewan Bandaraya Putrajaya Holding dan juga Putrajaya juga pergi ke negeri-negeri. Kita pergi ke Selangor, kita pergi ke Melaka, kita pergi ke Negeri Sembilan dan Pahang untuk membantu proses
pembaikan dan juga proses untuk menyelamatkan mangsa banjir, walaupun kami di Kementerian Wilayah Pusatan hanya di sekitar Wilayah Pusatan Putrajaya dan Labuan saja, tetapi kita pergi ke negeri lain. Ini adalah menunjukkan komitmen kolaborasi kementerian dengan kementerian untuk membantu banjir, dan itu boleh kita implementasikan lagi ke dalam kaedah dan perancangan kita supaya setiap kementerian memainkan peranan dan mempunyai agenda khusus untuk membantu bagi mengelakkan berlakunya banjir yang lebih teruk pada masa yang akan datang. Contoh, Kementerian Pembangunan Wanita sebagai contoh, perlulah melakukan di bawah bidang kuasa kementerian yang berkenan yang berkaitan dengan penyediaan bantuan kepada rakyat umpamanya. Kementerian-kementerian wilayah persekutuan kemungkinan mempunyai kemampuan dalam penyediaan aset ataupun expertise untuk membantu beberapa anggota-anggota dan juga badan-badan tertentu, terutamanya menyediakan dalam penyediaan pasukan-pasukan petugas umpamanya. Kementerian Pertahanan tentunya yang berkaitan dengan kepada peningkatan kemudahan dan pembaikan serta-merta kemudahan infrastruktur yang rosak, termasuk kementerian-kementerian yang lain. Saya percaya kalau kolaborasi ini dapat dijalankan secara bersepadu dan dibincangkan bersama di bawah satu kementerian yang diberikan sebagai ataupun ditugaskan sebagai kementerian untuk menyelaras bencana, saya fikir ini banyak membantulah kerajaan dan juga rakyat. Ya, Datuk Seri, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur ini berada dalam persempadanan yang amat dekat dan juga persempadanan yang sama dengan kawasan di negeri Selangor, khususnya di Shah Alam, Petaling Jaya, Subang dan sebagainya. Dan di kawasan yang disebutkan di Selangor itu adalah antara kawasan-kawasan yang paling mudah terjejas dengan situasi banjir. Dan ini juga banyak bersangkutan dengan aliran air yang dibawa daripada Kuala Lumpur ataupun daripada Selangor ke Kuala Lumpur dan sebagainya. Kedua-duanya saling bergantungan antara satu sama lain di dua kawasan. Jadi bagaimanakah mungkin kerjasama yang boleh diterjemahkan antara Kementerian Wilayah Persekutuan dan juga Kerajaan Negeri untuk memastikan dapat kita merencana suatu pengurusan banjir dan juga pembangunan bandar yang lebih baik di kedua-dua kawasan itu? Kerjasama antara Dewan Bandar Kuala Lumpur dan Majlis Bandaraya Shah Alam dan ataupun Majlis Bandaraya yang kawasan yang berhampiran dengan Bandar Kuala Lumpur, sememangnya kita telah mempunyai satu bentuk kerjasama yang telah pun berjalan selama ini. Kerana dasar yang telah dikemukakan oleh pihak Dewan Bandaraya Kuala Lumpur termasuk Bandaraya Shah Alam dan Selangor yang sentiasa menjadi antara dasar yang diperbincangkan secara bersama. Kerana kita tidak boleh lari dalam penyediaan ataupun proses untuk menguruskan infrastruktur kedua-dua negeri ini ataupun negeri yang berhampiran ini, perlukan jalinan kerjasama dan kolaborasi antara satu sama lain. Ini kita tidak boleh elak. Kerana itu dalam proses ini saya fikir dan saya yakin bahawa kerjasama yang telah terjalin ini sentiasa ada dan berlaku. Cumanya dalam soal pentadbiran dan pengurusan negeri itu juga mestilah seiring dengan apa yang telah dilakukan oleh pihak pengurusan Dewan Bandaraya dan juga Dewan kedua-dua Dewan Bandaraya ini. Datuk Seri, di samping kita menghadapi isu-isu bencana dan juga isu-isu tentang banjir ini, kita juga masih lagi berwaspada dan juga berhati-hati tentang isu penularan pandemik COVID-19 dan ditambah buruk kalau berlaku situasi bencana banjir dan sebagainya. Ini juga merupakan antara amaran yang selalu diberikan oleh pihak kerajaan supaya berwaspada dan berhati-hati. Namun begitu, bagaimanakah keseriusan kita untuk melihat penilaian kerajaan terhadap penilaian-penilaian risiko, khususnya apabila isu-isu banjir berlaku, isu-isu bencana berlaku, ditambah teruk pula dengan isu-isu penularan penyakit seperti ini? Kementerian Kesihatan Malaysia yang telah menjalankan, saya pada pandangan saya, telah menjalankan gerakan dan juga pendekatan semaksimal mungkin di dalam proses untuk mengatasi daripada penularan wabak COVID-19 menjadi lebih teruk ketika waktu banjir ini. Kerana proses ataupun ketika waktu banjir, untuk mengelakkan daripada mereka mengikuti SOP itu agak terkekang sedikit, terutamanya dalam beberapa perkara dan yang melibatkan operasi menyelamat dan melibatkan operasi untuk membantu mangsa banjir, maka
maka penjarakan sosial dan juga pendekatan beberapa SOP ataupun syarat-syarat ataupun perkara yang disarankan oleh pihak kerajaan itu tidak dapat dimaksimalkan oleh masyarakat. Ya. Saya lihat pihak kementerian telah menggunakan pelbagai pendekatan tambahan untuk mengadakan pemeriksaan saliva test umpamanya RTK ataupun PCR yang telah dijalankan di pusat penempatan sementara. Ini sesuatu pendekatan yang sangat baik untuk kita lakukan, terutamanya bagi memastikan supaya masyarakat sentiasa di bawah kawalan kementerian. Kalau kita lihat, ya, kita tengok di beberapa pusat hentian sementara ataupun sepanjang perjalanan kita ke beberapa tempat telah mempunyai satu kawasan untuk pemeriksaan COVID-19. Ya. Di penempatan sementara, di kawasan parlimen saya, pihak kementerian telah menjalankan pemeriksaan kepada setiap mangsa untuk memastikan mereka juga tidak dijangkiti oleh COVID-19 ini. Kepada mereka yang mempunyai gejala awal, maka pihak kementerian bersama dengan pengurusan penempatan atau pengurusan jawatankuasa bencana ini akan pastikan mereka-mereka yang terkesan dan dilihat mempunyai gejala untuk diasingkan dan diambil tindakan oleh pihak kementerian. Ya. Ini penting bila saya lihat kolaborasi antara kementerian, kerjasama antara kementerian dan setiap kementerian mengambil peranan untuk membantu dan fokus kepada mangsa-mangsa yang berkenan yang akan memberikan satu hasil yang boleh diterima oleh rakyat yang lebih baik. Datuk Seri, hari ini juga akan berlangsung mungkin sesi penerangan dan juga sesi bertanyakan soalan ataupun ini ruang yang boleh digunakan oleh ahli parlimen untuk melihat dan juga memberikan cadangan penambahbaikan untuk situasi menangani isu banjir ini. Jadi apakah ruangan ini akan juga diterjemahkan bukan saja ahli-ahli di perwakilan pembangkang tetapi juga ahli-ahli di perwakilan kerajaan untuk memberikan gagasan idea yang dilihat boleh membantu kerajaan menangani isu banjir? Saya dah sebut tadi, apabila kita ada sewan dan mesyuarat khas Dewan Rakyat, pemikiran Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk memanggil sidang khas ini adalah di bawah kuasa Perdana Menteri, di bawah akta tertentu. Apabila keputusan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk memanggil sidang khas Dewan Rakyat, bermakna ini adalah merupakan peluang terbuka kepada setiap ahli parlimen untuk jadikan sesi ini sebagai sesi yang boleh memberi manfaat kepada kerajaan dan negara. Kita jangan fikir sesi ini untuk mengkritik. Kita jangan fikir jadikan sesi ini sebagai platform untuk menjatuhkan ataupun meletakkan kesalahan kepada pihak tertentu, kepada kementerian tertentu. Ini tidak boleh menyelesaikan masalah. Perkara penting yang mesti diambil serius oleh setiap ahli parlimen sama ada kerajaan atau pembangkang daripada semua yang mewakili semua negeri dan parti ialah untuk membahaskan perkara yang berkaitan dengan pengurusan bencana di dalam negara. Pengurusan jangka bencana dalam bentuk jangka pendek, sederhana dan jangka panjang. Pandangan dan cadangan yang mesti dikemukakan kepada pihak kerajaan berasaskan kepada lokasi mereka, lokaliti mereka. Dan ini saya percaya kerajaan mau mendengar ini daripada perbahasan ahli-ahli parlimen untuk dijadikan sebagai satu platform dan penyediaan blueprint bagi merancang, bagi merangka dan menyediakan segala bentuk persiapan untuk kita hadapi dan selesaikan masalah ini pada masa depan. Dan inilah peluang yang harus diambil oleh parlimen. Tidak perlu kita menuding jari kepada pihak-pihak tertentu. Bencana sudah berlaku, maka kita harus pandang ke hadapan. Walaupun kehangatan sedang berlaku di Dewan Rakyat, adakah pimpinan kerajaan sudah bersedia, Datuk Seri? Saya lihat apabila berlaku saja sidang parlimen, sama ada sidang parlimen biasa atau sidang mesyuarat khas yang seperti hari ini, saya lihat ada di beberapa di kalangan ahli parlimen, terutamanya ahli parlimen pembangkang yang tidak wajar melakukan pendekatan sedemikian rupa. Kita harus berfikiran secara matang, kita harus berfikir sebagai seorang pemimpin dan kita harus berfikir bahawa menjadikan kesemua perkara yang dibahaskan itu adalah menjadi tanggungjawab bersama. Ini bukan tanggungjawab kerajaan sahaja di dalam mengatasi dan mengekang kejadian bencana, tetapi tanggungjawab semua pihak.
untuk kepentingan rakyat. Okey. Selamat bersidang juga diucapkan kepada Yang Berhormat Datuk Seri, juga selamat bersidang kepada kesemua ahli parlimen untuk sesi mesyuarat khas penggal keempat parlimen ke-14. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Seri Jaludin Adas, juga merupakan Timbalan Menteri Budaya Persekutuan, kerana bersama dengan kami pada pagi ini untuk kita membawakan gambaran. Dan sudah pastinya sesi sidang itu akan berlangsung sehingga ke petang nanti. Itu adalah gambaran durasi masa yang akan digambarkan untuk sesi mesyuarat khas nanti. Anda juga boleh mengikuti kami dan terus mengikuti kami di rtmparlimen.rtm.gov.my, rtmclick.rtm.gov.my/rtmparlimen, RTM Mobile. Anda boleh muat turun aplikasi di Play Store dan juga App Store. Terima kasih kerana bersama dengan kami. Untuk aturan mesyuaratnya dengan penerangan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri, selepas Yang Amat Berhormat Perdana Menteri memberikan penerangan, Menteri Kewangan juga akan memberikan penerangan berkenaan bantuan bencana banjir, dan juga Menteri Alam Sekitar dan Air juga akan memberikan penerangan. Sekali lagi, laman sesawang rtmparlimen.rtm.gov.my, rtmclick.rtm.gov.my/rtmparlimen, RTM Mobile, muat turun aplikasi di Play Store dan juga di App Store. Terima kasih bersama dengan kami. InsyaAllah kita akan mengharapkan agar sesuatu yang baik boleh diterjemahkan dan juga dihasilkan hasil daripada penerangan dan juga perbincangan dalam mesyuarat khas penggal yang keempat Parlimen ke-14 pada hari ini berkenaan tentang isu-isu banjir dan juga pengurusan isu banjir. Buat seketika ini, terima kasih kerana kesihatan anda bersama kami di saluran TV1. Kita akan bersama dengan sahabat kita di Studio 1, Angkasa Puri, bersama dengan Munawar dan juga Sofi. Silakan. Assalamualaikum.